Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Imam muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, pertamanya saya minta maaf lewat sikit 6.30 lebih tadi, masalah sikit. Alhamdulillah sampai juga. InsyaAllah kita sambung perbincangan kita dalam masalah silap saya muka surat 68. Kita masih membincangkan dalam masalah tidak mengeluarkan zakat, tapi dalam pasal sebuah cerita menceritakan bagaimana orang yang tidak mengeluarkan zakat menurut sebuah riwayat daripada Muhammad bin Yusuf Al-Fidyani. Dia mengatakan, sekali peristiwa saya keluar bersama-sama dengan sekelompok sahabat-sahabatku untuk menziarahi Abu Sinan rahimallahu ta'ala. Dan setelah kami masuk ke rumahnya, lalu kami duduk di sisinya. Dia kemudiannya mengatakan kepada kami, mari kita mengunjungi tetangga ataupun jiran kami yang kematian saudara lelakinya untuk kita ucapkan takziah kepadanya. Setelah kami masuk rumah orang tersebut, maka kami mendapati orang itu banyak sekali tangisannya, dan kira-kira jelas kelihatannya dia tidak dapat menahan kesabaran atas kematian saudaranya itu. Kami penduduk berusaha untuk menenangkan hatinya dan menghiburkannya dengan takziah kami. Namun rupanya dia tidak dapat lagi terhibur dan menerima takziah yang baik-baik. Ini cerita yang kita sambung dulu tentang bagaimana masalah yang berlaku apabila mati bila seorang itu melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Sambung lagi. Maka kami mengatakan kepadanya, bukankah anda sudah tahu bahawa kematian itu tidak dapat dielakkan lagi apabila sampai ajal? Lalu jawab orang yang menangis yang kematian saudara lakinya tadi, aku tahu, dan tangisanku ini bukanlah kerana itu kerana dia mati, akan tetapi kerana sedih dari hal yang menimpa saudaraku siang dan malam dari siksaan yang pedih itu. Itu dia cerita tentang kenapa dia sedih. Nak cerita mati, semua orang mati belaka. Semua orang berpindah belaka. Semua orang akan pergi, akan memiliki yang rumah yang pasti milik 6 darat 3 kaki. Itu dah pasti punya. Tunggu masa dan ketika. Maka mendengar itu kami terperanjat. Mendengar ceritanya, lalu kami berkata lagi, apakah engkau tergolong orang yang diberitahukan Allah Ta'ala tentang perkara gaib sehingga engkau mengetahui apa yang berlaku ke atas saudaramu dalam kuburnya itu? Jawabnya, tidak, bukan begitu. Allah tak bagi kelebihan kepada saya. Dia lalu menceritakan peristiwa berlaku, katanya, apabila aku menanam saudaraku. Ada sebut tanam, kita tanam pokok, tapi kita kata tanam ke bumi kan mayat saudaraku. Lalu aku ratakan tanah ke atas kuburnya, dan semua orang yang menghantar jenazahnya sudah kembali. Aku lalu duduk di muka kuburnya itu. Tidak lama sesudah itu aku terdengar satu suara dari dalam kubur itu
Yang aku tahu bahawa itu adalah suara saudaraku, suara yang ternyata mengeluh dalam suatu suara yang menyesal sekali. Katanya, mereka mendudukkanku dan membiarkanku sendirian menanggung seksa, semua seksa ini. Aku dahulu semayang, aku dahulu puasa, dan terusnya merantap seperti itu. Okay. Kemudian dia bercerita lagi, sebenarnya suara itu membakar hatiku yang membuat aku menangis kerananya. Lalu segera aku menggorek kubur itu semula untuk melihat apa yang berlaku terhadap diri saudaraku itu. Mula banyak tanah yang kukorek tiba-tiba terlihat olehku akan api yang terpancar dalam kubur itu, yang menyebabkan kubur itu merekah sehingga ternampak olehku akan leher saudaraku itu sudah terkalung dengan api yang bernyala-nyala. Ini ada cerita lagi. Maka kami yang menziarahi itu pengajian, okay. Dia kata yang menggali tadi, dia kata aku terpanjang dan timbul dalam hatiku perasaan kasih sayang, persaudaraan. Dia cerita lagi. Maka aku pun hulurkan tanganku untuk membuka kalung api yang terikat pada leher saudaraku itu, sehingga terbakar jari-jariku dan tanganku ini. Lantaran melihat aku di situ, saudaraku pun menghulurkan tangannya yang sudah hitam legam seperti arang yang dibakar api. Aku merasa takut dan ngeri sekali. Lalu aku pun segera menimbus semula kuburnya dan lari meninggalkan kubur itu kembali ke rumahku itu, ataupun ke rumahku ini. Jadi itulah sebabnya aku sampai tidak berhenti-henti menangis, kerana mengingatkan peristiwa yang berlaku kepada sahabatku itu. Kami juga mendengar sungguh sedih, tapi apa yang dapat kami lakukan selain mengingatkan kebenaran yang tersebut dalam Al-Quran. Ya, Allah Ta'ala berfirman yang berbunyi dalam surah Ali Imran ayat 180. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَخَيْرٌ لَهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَهُمْ سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Ya, kami teringat firman Allah Ta'ala bunyi dan bermaksud, dan janganlah sampai mereka menyangka bahawa kekikiran ataupun kebakhilan dari apa yang diberikan Allah kepada mereka dari kurniaan Allah itu akan menjadi baik bagi mereka, bahkan akan menjadi buruk bagi mereka. Nanti akan dikalungkan pada diri mereka harta mereka yang mereka tahan sebab kekikiran itu di hari kiamat. Itu saja kami ingat firman Allah itu. Rupanya itu orang yang tak mahu mengeluarkan zakat. Ya, mau tengok cerita itu, maulah kami ingat ayat tersebut, ayat 180 surah Ali Imran. Bukan Al Imran ya. Ada orang baca sebut dan Hakim sebut Al Imran juga, mana bala. Bukan Al Imran, Ali Imran, keluarga Imran. Kalau Al Imran, ini Imran. Allah alam ya. Okey. Ya, Ali Imran, surah Ali Imran, ini surah warga Imran. Ya. Kemudian maka kami pun mengatakan kepada orang itu, mungkin sekali saudaramu itu tergolong orang yang dipercepatkan siksaan oleh Allah Subhanahu wa taala dahulu dalam kuburnya hingga ke hari kiamat. Ya. Lalu berkomentar untuk menenangkan hati ya saudara kepada yang laki yang kematian saudara lakinya tersebut. Kami pun keluar dari rumahnya dan terus mendatangi ataupun berjumpa dengan Abu Dzar radhiyallahu anhu, seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu kami ceritakan kepadanya berita orang itu, dan kami mengatakan pula mengapa kita lihat orang Yahudi dan orang Nasrani yang mati, malah semuanya itu tidak pernah berlaku ke atas diri mereka. Maka jawab Abu Dzar radhiyallahu anhu, dia kata mereka itu tentulah tidak syak lagi akan memasuki api neraka,
tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala memperlihatkan semua itu pada sekalian ahli iman, yakni orang-orang beriman, supaya mereka mengambil ibarat dan tauladan daripada peristiwa yang berlaku itu. Allah percepatkan, mungkin besok di akhirat selesai dalam kubur itu yang maksudkan Allah alam, ya. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala firman, faman absara falinafsih wa man 'amiya fa'alaiha. Al-An'am ayat yang keempat. Maka barang siapa yang melihat kebenaran itu, manfaatnya untuk dirinya sendiri, dan barang siapa yang buta tidak melihat kebenaran itu, maka kecelakaan juga kepada dirinya sendiri. Tengok sesuatu perkara yang berlaku, tetapi dapat manfaat untuk kita. Tengok orang buat jahat, tak maulah, ya Allah, aku dah jadi baik, manfaat pada diri kita. Tengok orang buat jahat, kita pun ikut juga, orang buta kan, pun mudarat untuk diri sendiri, ya. Kita buat baik, kita dapat. Kita buat jahat pun kita dapat. Orang lain tak dapat, kita juga tanggung. Sendiri buat, sendiri tanggung, ya. Siapa makan cili, dia rasa pedih. Siapa makan gula, dia minum gula, dia rasa manisnya gula, ataupun makan madu. Saya dah sebut kan, nak tahu madu tu asli tak asli, ya, bawa balik. Kalau rumah marah, itu tak asli. Kalau rumah tak marah, itu asli. Pakai nama lain, ya, rumah sebelah. Dan firman Allah Ta'ala yang lain, wa ma rabbuka bizallamin lil 'abid, dan tidaklah Tuhanmu sangat menginaya terhadap para hamba-Nya. Allah tidak pernah menginaya kita. Jahat macam mana pun seseorang itu ketika hidup dalam dunia, Allah tidak pernah menahan rezeki untuk dia. Kan tengok, orang jahat maka rasuah, ya, lawan Allah Ta'ala, tak mau hukum Allah Ta'ala, Allah beri rezeki. Tak pernah tahan nafas dia, tak pernah butakan mata dia, tak pernah pekakkan telinga dia. Itu yang Allah tak zalim. Allah bagi. Tapi tunggu satu ketika, kalau kamu tidak mau bertaubat, Allah kata, kuseksa cukup-cukup. Tapi Allah jawab juga dalam ayat yang lain, illa man taba wa amana wa amila salihah, melainkan mereka yang bertaubat, beriman dan beramal soleh, diikuti amal soleh. Ini kehebatan dan kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala kepada hamba-Nya, kepada kita ni Allah sayang. Kalau orang tidak beriman, Allah Ta'ala pun jaga. Ini kan kita orang beriman, cumanya kita dekatkan lagi kita diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tawaduk, ya, bukan rendah diri. Tawaduk ni maknanya rendahkan hati kita ni, rendahkan sifat kita ni, memiliki sifat yang low profile. Kita tengok tuan-tuan kita apa ni, Risalah Al-Busairi disebut begitu, ya, bagaimana diceritakan bila Allah Ta'ala menawarkan gunung, dia bukit untuk dilabuhkan, ya, kapal Nabi Nuh AS. Semua bukit rasa seronok, tu saya lah, kecuali bukit Al-Judi. Siapa saya yang nak dilabuhkan kapal kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu Allah pilih bukit Al-Judi kan. Gitu. Itu juga bila Allah tawarkan kepada gunung, sebab Allah kata nak berkomunikasi dengan hamba-Nya yang bernama Musa AS, kalimullah. Semua bukit semua, tu saya lah, saya hebat saya. Maka berkata bukit Tursina, siapalah saya ni yang nak ditajallikan Allah Ta'ala, dia berkata-kata dengan kekasihnya yang bernama Musa AS. Allah pilih, ya, bukit yang tawadhu. Sebab itu Nabi SAW sebut, man tawadhu lillah rafa'ahu Allah, wa man takabbara wada'ahu Allah. Barang siapa yang tawadhu kepada Allah, maka Allah akan angkat dirinya,
angkat derajatnya. Dan barang siapa yang takabur, nescaya Allah Ta'ala akan rendah, hinakan dia. Nampak kan? Sebab tu saya teringat cerita ini. Kita tuan dah tahu cerita bernama Nu'man bin Sabit, atau kita kenali sebagai Abu Hanifah, atau popular sebut Imam Hanafi. Ya, pernah bersisih atau terserempak dengan anak kecil yang berjalan mengenakan sepatu kayu tuang pahlawan. Sang imam berkata, hati-hati nak dengan sepatu kayumu itu, jangan sampai kamu tergelincir. Anak kecil tersenyum dan mengucap terima kasih atas perhatian Abu Hanifah. Bolehkah saya tahu nama tuan, kata si anak kecil ini. Nu'man namaku, jawab sang imam itu. Jadi tuanlah yang selama ini terkenal dengan gelaran Al-Imam Al-Adham, yakni Imam Agung, Imam Adham, ya. Ataupun Imam Azam, bukan Imam Azam, ya. Kata anak tanya kecil itu, bukan aku yang bergelaran itu, tapi masyarakat yang berprasangka baik dengan gelaran itu kepadaku. Wahai imam, kata anak kecil itu, dengan gelaranmu itu jangan sampai tuan tergelincir ke neraka kerana gelaran. Sepatu kayu ini mungkin hanya menggelincirkan aku di dunia, tapi gelaranmu itu dapat menjerumuskanmu ke dalam api yang kekal jika kesombongan dan keangkuhan menyertainya. Ulama besar yang diikuti banyak umat Islam itu pun tersungkur menangis. Imam Abu Hanifah yang Hanafi bersyukur, siapa sangka peringatan datang dari lidah seorang anak kecil. Kita tengok sekarang ni betapa banyak manusia yang tertipu dengan pangkat, jabatan, tertipu kerana kedudukan dan tertipu kerana kemakamannya. Jangan kita jadikan gelaran dunia ini untuk keangkuhan. Ni nampak kan komentar imam, dia kata mu gelaranmu hebat, jangan mu tergelincir daripada, menyebabkan jangan sampai kamu tergelincir ke dalam neraka dengan sebab gelaran kamu itu. Aku gelincir sikit je dalam dunia, tapi mu kalau tergelincir, mu kekal dalam neraka. Nampak tuan-tuan, bagaimana nak didik jiwa supaya menjadi seorang yang tawadhu, yang menjadi bersifat kehambaan kepada Allah Ta'ala, walaupun apa kedudukan kita di sisi manusia dalam dunia ini. Tidak ada beza, tuan-tuan. Saya dengan tuan-tuan tidak ada beza, kecuali saya duduk kat atas, tuan-tuan di bawah tu ya. Akan datang tuan-tuan di atas, saya di bawah, tak ada beza. Sujud sama, makan sama, sembahyang maghrib 3 rakaat juga kan. Betul? Ada beza? Tak ada. Besok dah pencet, subuh juga. Dulu semua saya kerja laku, lah ni tak laku sebab dah bersalur. Tak ada beza. Melainkan Allah sebut dalam Al-Quran, iaitu inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling bertakwa itu, orang yang paling mulia si Allah Ta'ala itu, orang yang bertakwa di kalangan kamu, yang taat kepada Allah. Kita bertaat kepada Allah, insya-Allah kita mulia, ada harga, ada nilai di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jangan kata mau lagi sikit. Tu iklan, tu mukadimah aku. Pasal lambat datang kan 10 minit lewat. Okey, habis dalam masalah tu, masyarakat tu selesai. InsyaAllah kita masuk tajuk baru hari ini, iaitu tidak berpuasa bulan Ramadan, tidak berpuasa Ramadan tanpa uzur, yakni tanpa halangan. Okay. Puasa ini pun di antara dosa besar sekiranya kita meninggalkan puasa tanpa halangan. Okay. Kita kena ingat, bila Allah perintah, ada perintah wajib, ada perintah sunat muakkad, ada perintah sunat, ada perintah makruh tinggalkan. Makruh pula terbagi kepada dua, makruh tahrim, makruh tanzih. Makruh tahrim
99, 100. Yang ini kena seksa sebab makruh tersebut. Makruh yang ini sebut kita apa ni, dan paling ini disebut kita kecil ya. Makruh yang ini diseksa tetapi seksaannya tidak sampai di peringkat haram. Ya, contohnya kita bidan katalah makruh, fatwa kata haram lah, katalah makruh. Makruh itu makruh tanzih, tetap kena seksa. Ya, sedut api tetap kena seksa, tapi tak sebagai haram. Katalah dia kena seksa tu 10 tahun yang haram, dia kena 9 tahun. Kena tetap kena. Ya. Sebab tu saya nak cadangkan pada tuan-tuan dan puan yang mereka yang tarik panggil jin ni, panggil jin ni, ialah bisa angkat keluar asapkan jin ni makan. Selalu panggil jin ni hari Jumaat, tolong henti, hormati hari Jumaat. Ya. Tolong henti puasa gitu. Lain tetap pulang sendirikan. Ya. Tapi jangan bawa ke surau, jangan bawa ke masjid, sebab itu Baitullah, rumah tempat Allah Ta'ala muliakan. Okay. Sambung lagi. Kita nak tengok puasa ni, jauh lagi tu, yang tidak boleh diabaikan oleh orang Islam. Okay. Tadi kita tengok perintah tahrim, makruh tahrim, dan perintah haram mesti ditinggalkan. Buat dapat dosa, tinggal dapat pahala. Makruh buat tidak ada apa-apa, ditinggalkan pahala, kecuali makruh tanzih dan tahrim. Ya. Itu tuan-tuan boleh rujuklah kepada mereka yang lebih pakar daripada saya, tapi saya tengok kitab tersebut begitu. Kemudian orang yang meninggalkan puasa boleh diumpamakan seperti orang yang membina sebuah binaan yang tidak cukup tiang-tiangnya, yang akhirnya akan roboh apabila dipukul angin badai yang kencang. Ya. Kepatuhan puasa itu menjadi satu ibadat yang tetap bagi umat ini, sebagaimana ia juga menjadi keperluan bagi umat yang sebelumnya. Ayat ini sudah disebut dalam surah Al-Baqarah, tersilap saya, ayat 140, 83, 84. Setiap bulan Ramadan ayat ini dibaca, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumussyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Nak ganti situ lagi bagus. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas puasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu. Semoga kamu bertakwa. Puasa itu hanya dalam hari yang tertentu. Maka jika di antara kamu ada yang sakit atau dalam perjalanan lalu ia berbuka, maka baginya wajib berpuasa sebanyak hari yang tinggalkan itu pada hari-hari yang lain. Orang yang tak wajib puasa ni, yang boleh buka, ya, yang tak wajib puasa, media aja 2 je. Ya 3 lah, compare. Itu saya tambah 2 lagi tu, 5. Yang pertama sekali, orang tua yang sangat tua tak mampu nak berpuasa. Yang keduanya, orang yang sakit tidak ada harapan sembuh, itu kono bayar fidyah. Ya, tapi yang konehid datang bulan, dia tak wajib puasa juga, tapi kena qada. Lepas tu budak yang belum balik tak wajib puasa. Lepas tu orang gila tak wajib puasa. Kemudian orang bukan Islam tak wajib puasa. Jadi mereka yang tak nak puasa tu, pilihlah di antara 6 tu. Kalau tak, bagilah masuk dalam kuih. Tak wajib puasa. Okey, serupa lah semayang. Sama lagi tu kan. Dan ditetapkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim, Nabi bersabda, bunyal Islamu ala khamsin, syahadati alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa iqamis salati wa ita'iz zakat wa hajjil baiti wa shaumi ramadhana. Hadis ni biasa dengar, tapi saya sebut dua lah sebab kita baca kitab.
Islam tu dibangunkan dengan 5 perkara. Baca syahadat, iaitu tiada Tuhan melainkan Allah, dan Muhammad itu adalah utusan Allah, ya Rasulullah. Muhammad itu bukan kita lantik ya. Macam nanti bosan kita lantik jadi YB, iaitu baru sultan lantik. Tetapi Nabi Muhammad ini tidak siapa yang lantik kecuali Allah Ta'ala. Ya, tak boleh lawan. Lawan mana lawan Allah Ta'ala. Kemudian mendirikan solat. Solat satu-satunya di antara ibadat yang tidak melalui wahyu, tetapi dijemput oleh Allah Ta'ala untuk ambil. Ya, dijemput Allah Ta'ala untuk mengambil. Wallahu a'lam, di mana kita tak tahu. Ya, sebab alam ini terlalu luas, nak dibanding kita pun tak tahu. Sebab kita ini terlalu kerdil, terlalu kecil nak dibandingkan dengan alam ini. Wallahu a'lam. Satu kitab tersebut, di antara hijab, satu hijab itu ya, nak bertemu dengan Rabbul Jalil ini perjalanan 10,000 tahun. Satu hijab, nak buka satu hijab. Wallahu a'lam lah ya. Wallahu a'lam, itu ilmu Allah Ta'ala, kita tak tahu. Cuba tuan-tuan bayangkan, terus satu kita sebut bahawa saya lagi tak ada nasihat disebut betapa ni terbangnya Jibril alaihissalam itu selama 10,000 tahun untuk meliling aras. Anik Jibril lah. Lalu dia menghadap Allah Ta'ala, ya Allah, adakah satu partikel saya? Allah kata satu partikel pun tak sampai lagi. Mau terbang 10,000 tahun. Luasnya aras Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita baca ya tuan, bumi pun baca. Macam titik je dekat angkasa raya tu bumi ni. Macam satu noktah, banyak titik tu satu bumi. Kita pula macam titik je kat atas bumi. Itu kadang-kadang pun dia punya sombong itu kalah bumi tu kan. Tak mau duduk tunduk Allah Subhanahu Wa Ta'ala, nak lawan juga Allah. Masya-Allah tuan. Kita bila kita mati kita tahu lah. Masuk kubur baru tahu. Sebab itu kita mencari kawan yang membawa kita ke syurga, bukan kawan yang bawa pada neraka. Kita nak cari pemimpin juga, pemimpin yang bawa kita ke syurga, bukan pemimpin yang berlepas diri apabila diperlihatkan neraka. Seperti Allah SWT gambarkan dialog dalam surah Al-Baqarah, istabarra allazina tubi'u minal lazina taba'u wa ra'awul azab. Ya, maka berkatalah pemimpin, berlepas diri denganmu kepada orang yang diikuti. Orang ikut dia lah apabila diperlihatkan azab. Pak tuan, itu dia ada dialog. Tuan-tuan tengok ayat 161 dekat saya sampai ayat 162. Apa cerita? Kita semua kita tengok orang yang nak bawa kita ke syurga. Jangan jadi seperti ada orang sikit bid'ah masuk neraka. Bid'ah nak menerakakan orang aja. Macam neraka tu dia punya. Kita nak bawa manusia, jom. Kalau silap kita betul bukan menerakakan orang. Nanti kadang-kadang kita lemah. Ya, banyak benda lain lagi yang kita perlu kita buat. Ya. Okay, kan cukup cakap dulu lah. Kita tak mau komen banyak-banyak kan. Tuan-tuan pun ngaji ramai ustaz dan pakar-pakar. Saya ni lobai kampung ya. Lobai kampung dipanggil zakat kampung lah. Kemudian yang ketiganya mengeluarkan zakat. Kita sebut cerita zakat. Yang keempat berhaji di Baitullah Masjidil Haram Mekah. Dan yang kelimanya ialah puasa di bulan Ramadan. Ya, itu susunan, ada juga susunan itu, ada juga haji itu nombor 5. Wallahu a'lam, itu ikutlah ya. Nabi SAW bersabda, man aftara yawman min Ramadan bila uzrin lam yaqdihi siyamud dahri wa in shamahu. Ahmad. Barang siapa yang berbuka pada siang hari dalam bulan Ramadan tanpa berhalangan, maka tak dapat diqadakkan dengan puasa seumur hidup meskipun dia sanggup mengerjakannya. Maksudnya meninggalkan sehari saja puasa dari bulan Ramadan tidak dapat diqadak dengan seumur hidup, tak dapat kelebihan itu. Tak boleh. Ya.
dari sebab kelebihan dan pahala yang disediakan oleh Allah Ta'ala bagi orang yang berpuasa Ramadan itu. Ini menguatkan tentang betapa pentingnya puasa Ramadan dengan kejadian dalam kacamata Islam yang tidak seharusnya seorang Muslim itu meninggalkan tanpa sebab atau halangan yang benar-benar dapat diuzurkan. Kalau tidak, rugilah orang itu dan dosa besarlah, sebab dia mensia-siakan hukum Allah Ta'ala dan Rasulnya. Tuan-tuan, tak puasa, dosa besar. Apatah lagi lawan hukum Allah Ta'ala, lagi dosa besar. Di mana kita nak letakkan muka kita besok di hadapan Allah? Siapa yang nak bantu kita ketika kita keseorangan? Masuk saya kubur, kita akan harap Nabi datang jumpa kita. Tetapi kalau dunia kita ni termasuk, seseorang itu termasuk dalam golongan orang yang melawan Nabi, lalu bagaimana Nabi nak datang menolong orang itu? Ya, kita seorang tuan-tuan. Sebab tu sebut oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu, bumi ni panggil kita 5 kali ke 10 kali sehari. Di antara panggilan itu, wahai anak Adam, kamu berjemaah di atas punggung aku, tetapi kamu akan keseorangan apabila kamu masuk dalam perut aku. Ada kan? Ramai nak masuk kan? Yang arwah dalam main. Hari ini alhamdulillah nama kita masuk lagi Hasan, Ustaz Hasan, Haji Rafiq, Haji Ali. Mungkin besok arwah Haji Ali. Tambah sekali lagi kita kan? Kan? Gimana? Sampai masa dan ketika. Tapi tuan-tuan, saya nak sebut ni bukan apa. Kita standby dan bersedia untuk berpindah ke alam baru. Walaupun kita hidup bekerja tak apa, tapi dalam suasana kita berhati-hati. Bekerja kerana Allah, pergi pun kerana Allah tak apa. Buat kerja yang tidak langgar syariat, ikut peraturan yang telah digariskan oleh Allah, InsyaAllah dapat pahala. Dengan nasib mula je. Mula kan, istilah mula. Itulah. Itu Allah tak garis. Dan merasakan bahawa Allah sentiasa melihat kita. Allah 24 jam melihat kita, tidak zahir dan batin kita. Barulah orang itu terasa bahawa dia akan bekerja bersungguh-sungguh kerana Allah melihat dia. Capai matlamat kehidupan kita. Apa matlamat hidup kita? Saya pun tanya, saya buat camp, ya, budak-budak adalah saya ambil dalam 3-40 orang ya. Tak larat nak jaga. Saya tanya anak-anak, pelajar-pelajar semua, cuba beritahu Ustaz, apa matlamat hidup kamu? Ada kata nak jadi doktor. Hebat pun. Terima kasih. Sebenarnya matlamat hidup kamu bukan itu. Matlamat hidup kamu ialah untuk mencari keredaan Allah. Jadi doktor yang diredai oleh Allah. Tak masalah dia doktor. Jadi lawyer yang diredai Allah Ta'ala. Nak jadi PM yang diredai oleh Allah Ta'ala. Nak jadi apa pun boleh, tapi jaga matlamat. Dia mesti buat kerja untuk mencari keredaan Allah. Apa pun dalam suasana nak mencari keredaan Allah. Kerja apa pun, tak kisah nak jadi apa pun. Nak jadi penguang, nak jadi hakim, nak jadi apa pun, tak apa. Jangan mencari pencuri sudah. Tetapi dalam suasana kita jaga untuk mencari matlamat kita, menuju matlamat kita, cari bagaimana kita dapatkan matlamat kita, destinasi kita, ya, untuk sampai matlamat, iaitu keredaan Allah Ta'ala. Itu saja. Buat apa pun, yang penting Allah redha kepada kita. Ajar kan? Radhiyallahu anhum wa radu'an. Allah redha kepada mereka dan mereka redha kepada Allah. Ada bunyi tu. Zalika liman khasyya. Zalika liman khasyya rabbah. Inilah golongan orang-orang yang takut, yang bertakwa kepada Allah. Sila azan. Ya, insyaallah. Subhanallah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. InsyaAllah kita ambil masa sikit lagi. InsyaAllah sebelum 8.40 seperti sebab sebulan sekali pasal mudah hari bulan 40. Okey. Kemudian kita tengok orang. Daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhu mengatakan pula, tiang Islam dan dasarnya agama Islam itu ada 3 macam. Yang pertama, membaca syahadah bahawa tiada Tuhan melainkan Allah. Yang kedua, bersolat. Dan yang ketiga, berpuasa Ramadan. Maka barang siapa yang meninggalkan salah satu kerangka tersebut, maka dihukumkan sebagai kafir. Ya. Dalam masalah ini disebut hanya 3 di sini sebab apa? Kerana yang 2 lagi iaitu zakat dan haji bergantung hukumnya dengan ada syarat, dengan ada syarat. Ini kelebihan bagi zakat, dan syarat ada kuasa atau kemampuan bagi haji. Ada lebih duit, simpan banyak, keluar zakat. Ada kuasa kemampuan, boleh pergi haji. Tak mampu, tak boleh. Duit ada, pasal nak pergi haji dah, duit dah nak naik. Kan nak pergi haji kena mau naik, tak nak mau naik tak boleh pergi. Kemudian tiba-tiba tergasuk bulan kahwin, nak nikah, lelaki ya, habis nikah tu. Sebab lelaki tak termasuk dalam bab mampu itu. Kerana pergi haji kan balik dalam macam dia punya badan kan, ada bibi nikah tu. Badan dia lemah macam kan. Maka dalam masalah ini diutamakan kahwin dulu. Contohlah, itu tidak ada kemampuan. Orang yang tidak mempunyai nisab zakat tidak wajib mengeluarkan zakat. Orang miskin mana zakat, dia wajib zakat. Sebab dia tidak punya harta yang lebih yang mesti dizakatkan sebagaimana yang ditetapkan oleh syariat. Sebab itu Ibn Abbas tersebut
5 disebut 3. Itu juga orang yang tidak ada kemampuan atau berhalangan tidak wajib berhaji ke atas dirinya. Kata negara tengah perang, kuat orang tembak kan. Kalau kita naik ke Zobang tu kan MS-17 boleh tak kena tabu kan. Berhalangan contoh begitu. Tak payah haji. Tak wajib pergi tu. Ada duit, tak ada duit pergi gadai rumah nak pergi haji. Tak usah. Kan balik-balik tu jumpa pokok kan. Jadi gajo negeri pasir 2 butir. Paling kalau nanti itu sebab tu Nabi Abbas tak masuk gitu. Ya, nanti balik-balik dah jadi macam tu pula, tinggal 2 orang pengawal kan. Nasib baik ada pendekar bujang lapuk. Apa tu? Apa pendekar tu? Tak tahulah, saya tengok tu kita tu. Itu cerita. Dan nak tengok oleh terperinci, kita tengok kitab Kifayatul Akhyar iaitu tentang haji dan puasa. Ada kitab Fiqh min Haji pun ada banyak kitab-kitab tentang hukum haji itu, kita boleh cek dalam kitab fiqh. Okey, habis masalah tu. Kita ni ialah tentang orang yang tidak mahu berpuasa tanpa uzur. Sehari kita tinggal, kita qada sampai hampir umur kita tak mampu untuk mencapai kelebihan puasa dalam bulan Ramadan. Tu hebat ni puasa ni. Allah anugerah kepada umat Muhammad cukup hebat. Cuma kita ni tak pernah perasan tu je. Kelebihan kita terlalu banyak. Kalau kita tengok dalam kitab kelebihan keutamaan umat Muhammad, ada terjemahan dalam Jawatan Mufti terjemah, ada 2 jilid tentang hadis Nabi ceritakan tentang azan tadi. Azan dia azan kerana Allah. Selagi mana suara itu dengar oleh keliling, termasuk basah, kering, hidup, yang majuh, yang apa ni, yang tak hidup, ini pokok-pokok hiduplah tu kan. Yang basah, yang kering, akan minta ampun untuk orang azan tersebut. Itu kehebatan Allah. Lepas pakai gebut yang bertemu orang bilang bertemu bilang letih kau. Itu selagi mana doa tu semua akan beristighfar untuk orang yang azan itu. Itu kehebatan. Itu baru sikit. Dia pergi tukang, sebut daripada satu riwayat, sebut tukang ke api, menerangkan masjid, minta ampun tu orang yang berhenti Swiss tu. InsyaAllah selagi nyalo lampu tu, lagi itulah doa tu dia. Kita buka kitab tu, habis dah baca kitab tu. Saya kuliah kita habis. Kadang-kadang kita rasa Allah berlebihan, ya Allah, hebat ya Allah. Tapi kita ni tak pernah rasa yang kita ni Allah utamakan kita. Ya, Allah beri kelebihan kepada umat Muhammad ni terlalu hebat. Buat konjur sikit gaji tuan agung, buat konjur sikit gaji isteri PM juta bulan. Lebih sikit juga lah. Saya ke dalam tak sukan konon saya. Okey. Konjur sikit ya, Masya Allah. Sekali pergi 12 juta. Sikit banyak kerja sikit. Topi pergi sekali 12 juta, 13 juta, 12 juta semua. Allah nak bagi ke orang Muhammad. Kamu terlebih tu saya hilang tu terakam tu konon saya kan. Okey. Kesimpulan, orang yang meninggalkan puasa sama seperti orang yang tidak mengendahkan perintah Allah dan Rasulnya. Sedangkan orang yang tidak mengendahkan perintah Allah sama seperti orang yang menentang Allah terhadap apa yang ajar oleh Rasulnya. Orang yang tak mengikut perintah Allah, mana lawan Allah. Bila lawan Allah, tentanglah Allah. Tentang Allah, lawan Rasul. Meskipun lidahnya tidak mengucapkannya, akan tetapi kelakuannya yang mengakui yang hal itu, dan ini termasuk dosa besar juga. Dan jikalau tidak segera bertaubat dan kembali ke pangkuan Allah ataupun ke pangkuan Tuhannya, dikuatiri akan mati dalam su'ul khatimah, yang kita semua berlindung diri pada Allah Ta'ala daripadanya. Kita hari-hari sebut Allahumma khtim lana ya Allah ya husnil khatimah. Ya Allah,
akhirlah kehidupanku ini dengan kehidupan kami ini dengan sebaik-baik kematian. Wala takhtim alaina ya Allah bisu'il khatimah, dan janganlah kau akhiri kematian kehidupan kami ini ya Allah kadang sejahat-jahat kematian. Itu doa kita hari ini. Kita tahu mana kan lele atau tahu mana ya, kita baca Allahumma hawwin alaina bi sakaratil maut. Ya Allah, permudahkan daku ketika menghadapi sakaratul maut, bukan syakaratul maut. Ya Allah, permudahkan aku ketika syukur mati itu mudah pula. Salah kalau itu. Kadang-kadang baca silap pun salah. Kita minta Allah, ya Allah, Allahumma hawwin alaina bi sakaratil maut. Ya Allah, permudahkanlah ketika aku menghadapi sakaratul maut, nyawa dicabut. Itu doa kita. Kita takut mati dalam su'ul khatimah. Ya Allah, siapa nak tolong kita, Tuhan? Saya sebut dia. Waktu sebelum sebelah kapal minum kan pada tangan Mary ni. Tuan-tuan yang saya tunggu sekejap lagi. Sebab tu tuan-tuan, kita tahu tengok sudah 2 orang hantar WhatsApp call, orang bagi peringatan. Dia kata 100 orang tak suka ke kita, ada lagi 100 orang suka ke kita. Betul kan? Tapi yang masalah satu je, kalau dia tak suka kita, yang Allah tak suka, latih kita nak pergi mana? Cuba tuan-tuan jawab tuan-tuan. Kita jawab sendiri, kalau Allah tak suka kita nak pergi mana? Tak ada sampai tuan kita nak gaduh dengan siapa. Tak ada siapa nak gaduh kecuali kita kembali kepada Allah semula. Nak ngadu ke Obama pun mati juga lepas ni. Puan susah hati dia takut ke Obama. Tengok pelik orang Islam ni, takut ke Obama, ke Amerika. Buat apa takut, buat apa. Sampai tahu kita tahu nanti Amerika semua serang. Memang jenis dia dengan orang lagi samsing. Susah apa pula, lawan je lah, mati ya, mati syahid, mau salah pula. Itu kan, itu ke dalam ustaz. Kamu lagi, tak boleh sikit cukup. Okey, itulah sekarang ni akidah yang ada di kalangan Islam. Akidah yang sangat lemah. Takut ke manusia daripada Allah. Manusia dia boleh buat apa, sakat dia pun mati sekat tu, itu dalam kubur dia boleh tentu tolong kita. Tambah lagi sikit lagi. Sebab itulah ya, puasa ini juga menjadi amalan utama bagi sekalian umat dalam semua syariat. Jadi ia bukanlah satu perkara yang baru yang ditetapkan bagi umat ini, yakni umat Muhammad SAW sahaja. Tidak seperti solat, karena solat yang dilakukan oleh kaum muslimin itu berlainan sekali sifat dengan solat-solat dalam syariat-syariat yang sebelumnya, dan ia boleh dikatakan satu amal ibadat yang baru untuk umat ini. Ya, kemudian keutamaan puasa dari segi balasan tidak sama dengan ibadat-ibadat lain. Yang mana ibadat-ibadat selain puasa itu akan diberi pahala sesuai dengan apa yang dicatat oleh para malaikat kiraman dan katibin, raqib dan atid. Akan tetapi pahala yang puasa khusus akan disampaikan dari sendiri oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti bunyi setengah-setengah hadis kursi, iaitu Allah firman, ya, hamba-Ku itu telah meninggalkan makan dan minumnya kerana Aku, maka Aku sendiri yang akan menyampaikan balasannya. Juga sebut dalam hadis lain bahawa di akhirat nanti, yang dibukakan sebuah pintu syurga yang bernama Rayyan, ya, Rayyan yang hanya dapat dimasuki oleh orang-orang yang berpuasa sahaja. Bukankah itu balasan yang utama? Ini soalan musannif kitab ini atau pengarang kitab ini sebut. Allah sediakan untuk kita cukup banyak, terlalu banyak pahala yang Allah sediakan untuk kita. Keutamaan yang kita kena ambil, kita kena bawa keluar, kita kena ambil untuk kita jadikan persediaan untuk kita berpindah ke alam baru. Selepas ini kita akan masuk alam yang ketiga, iaitu alam barzakh, yang memerlukan bekalan yang terlalu banyak. Kemudian kita akan masuk alam yang serupa alam barzakh, akan dibangkitkan ke alam padang mahsyar.
Ya, bekalan itu mesti ketika hidup dalam dunia yang tidak lama, tuan-tuan. Lebih kurang dibandingkan ke akhirat, lebih kurang dalam 2 jam sahaja kehidupan kita. Ya, 60 wa 70. Ya, 60 ila 70. 60 hingga 70 itu standard umur umat Muhammad. 2 jam je. 1.62.5 lebih kurang 1.5 jam sahaja. Saya cakap 2 jam lah Allah bagi kita hidup untuk kita mengumpulkan sebanyak mungkin bekalan untuk kita bawa balik. Bukan hidup dalam dunia ni seronok-seronok aja. Ya, jangan tertipu dengan syahwat kita, tertipu dengan kelalaian hingga terlupa untuk mengambil apa sepatutnya untuk kita bawa balik. Cukup sekat dulu tuan-tuan Sekolah lain kali pula bulan depan kau jumpa, kita jumpa. Tak jumpa ke akhirat. Berapa ya? Kita balik dulu. Mungkin tuan-tuan balik dulu, mungkin saya balik dulu. Tapi segi adanya tuan-tuan ada dulu. Sebab tuan-tuan 50, 60, saya baru 27. Ambil lagi. Okey tuan-tuan Jadi saya kata dulu, saya minta maaf jika perkataan boleh sakit tuan-tuan. Apapun, jom kita sama-sama beramal. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mengizinkan kita berehat dalam syurganya yang disediakan untuk hamba-hambanya yang bertakwa, yang beriman kepada Allah, insya-Allah tuan-tuan. Alam itu je, apa lagi? Dalam dunia kita penuh dengan pencaroba, mihnah dan tribulasi yang kita hadapi. Kita rehat dalam syurga. Dan mudah-mudahan Allah izinkan kita. Jadi tuan-tuan, Allah malam sekat dulu. Kemudian saya ada bawa sikit kalender tuan untuk tahun depan. Saya bukan nak minta derma tuan-tuan. Tuan-tuan ambil lah. Saya bagi percuma. Tapi tuan-tuan nak bagilah apa pun. Ya, kau nak bagi, tak nak bagi pun no problem. Tidak ada apa-apa. Cumanya yang paling penting tuan-tuan doakan untuk saya dan madrasah saya supaya Allah sentiasa memberkati kami semua dalam kita menjana anak-anak, ya, anak-anak bangsa kita ini supaya dia cinta dan sayang pada Islam dan cuba menguasai Al-Quran setakat yang akan mampu buat. Ya, setakat tu je, yang lebih kita tak mampu. Allah Alam dekat tuan-tuan. Yang paling penting doa tuan-tuan dan puan itu untuk kami semua. Ya, duit tak salah, nak bagi pun tak apa, tak bagi pun tidak apa, no problem memang. Kita kata dulu tuan-tuan, kamu boleh ambil dah kawan anak saya letak luar tadi pun. Saya dah bawa dalam 100 kita di bawah. Boleh ambil. Dah ambilkan 2 pun tak apa, boleh bagikan kawan, insya-Allah. Nampak muka saya tu angkat tangan, ya Allah, jadilah kan. Jadi sudah billah taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna bit ta'wil. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una qawla wa yattabi'una ahsana. Ya Allah, Tuhan kami, sinarilah hati kami ini dengan cahaya hidayah-Mu. Sebagaimana menyinari bumi dan langit dengan cahaya mata. Sinarlah hati kami ini dengan cahaya hidayah-Mu, cahaya Islam, cahaya iman. Sebagaimana menyinari bumi dan langit dengan cahaya matahari selama-lamanya, ya Allah. Ya Allah, Tuhan kami, hidupkanlah kami sebagaimana hidupnya para ulama yang bertakwa dan beramal dengan ilmu, ya Allah. Dan matikanlah kami, ya Allah, sebagaimana matinya para syuhada yang memperjuangkan dan mempertahankan agama, ya Allah. Ya Allah, Tuhan kami, hiduplah kami dalam keadaan beriman dan matikan juga kami dalam keadaan beriman. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami kekuatan untuk kami beramal dengan ilmu kami, ya Allah. Berilah kami kekuatan untuk kami melaksanakan segala titah perintah-Mu, ya Allah. Berilah kami kekuatan untuk kami meninggalkan segala larangan dan tegak-Mu, ya Allah. Ya Allah, Tuhan kami, jadikanlah pertemuan ini pertemuan berahmat dan kekasihi, ya Allah. Dan jadikanlah perpisahan selepas ini perpisahan yang Kau ampuni dan Kau berkati, ya Allah. Ya Allah, Tuhan kami, bersihkanlah hati kami daripada sifat-sifat yang keji, ya Allah. Dan penuhlah hati kami dengan sifat-sifat yang terpuji, ya Allah. Ya Allah, Tuhan kami, bantulah para pejuang Islam, ya Allah, di mana sahaja mereka berada dan di zaman mana sahaja mereka berada, dalam memperjuangkan dan mempertahankan agama, ya Allah. Dan hancurkanlah musuh-musuh Islam dan sehancur-hancurnya, ya Allah. Hancurkanlah musuh-musuh Islam dan sehancur-hancurnya, ya Allah.
hancurkanlah musuh-musuh Islam dengan sehancur-hancurnya ya Allah. Ya Allah Tuhan kami, kurniakanlah kami kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat. Lindungilah kami dari azab api neraka ya Allah. Sesungguhnya kami tidak mampu menahan siksa api neraka ya Allah. Sesungguhnya kami tidak mampu menahan siksa api neraka ya Allah. Sesungguhnya kami tidak mampu menahan siksa api neraka ya Allah. Ya Allah Tuhan kami, terimalah doa kami, terimalah permintaan kami, terimalah permohonan kami, terimalah rintihan dan rayuan kami ya Allah. Sesungguhnya Engkau Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Ampunkanlah segala dosa-dosa kami ya Allah, dosa anak-anak dan istri kami, dosa para suami, dosa para jiran kami, dosa para sahabat kami, dosa kaum kerabat kami, dosa adik-beradik kami, dosa para guru kami, dosa orang-orang yang berhak atas kami, sama dosa terdahulu, terkini dan selamanya, dosa kecil maupun dosa besar, dosa semuanya maupun dosa nyata, sengaja maupun dosa tak sengaja kami lakukan ya Allah. Hingga ampunlah dosa kedua bapa kami ya Allah. Kasihanlah seterahmatilah keduanya ya Allah. Kasihanlah seterahmatilah keduanya ya Allah. Kasihanlah seterahmatilah keduanya ya Allah. Sebagaimana mereka mengasihi dan merahmati kami semenjak kami kecil. Sesungguhnya Engkau Maha Mengampun lagi Maha Masyihan. Sesungguhnya Engkau Maha Mengampun lagi Maha Masyihan. Sesungguhnya Engkau Maha Mengampun lagi Maha Masyihan. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.